Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah, pertama dan pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Dapat kita meneruskan pengajian daripada kitab bin Talibin Kerangan Al-Imam Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Dan kita berdoa agar Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan segala dosa dan dengannya Allah mengkabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa dan kita berdoa agar Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan diberikan taufik dan hidayah dapat kita mengamalkan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya dan mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia kebaikan di akhirat dan menjaga kita daripada segala musibah dan segala bencana dan azab amin ya rabbal alamin Maka insya Allah kita akan meneruskan Daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas Dan nampaknya hampir setahun yang kita tidak uh, Kembali kepada kitab ini um, Kita masih berada dalam sudut sahwi Dan kita sedang ini membicarakan beberapa hukum mahkam Yang bersekut paut dengan sudut sahwi Bilakah disunatkan kita melakukan sudut sahwi Bilakah tidak disunatkan Dan bilakah tidak dibolehkan kita melakukan sudut sahwi jadi kita akan kembali sedikit dan kita masuk kepada bahagian yang mana penulis membicarakan tentang keadaan kalau sekiranya seseorang terlupa melakukan sunat ab'ad. Yang mana pada pengajian yang lepas kita membicarakan apa yang dimasukkan dengan sunat ab'ad. Jadi sunat ab'ad ini seperti tasyahud awal begitu juga dengan doa qunut pada solat subuh. Ini dikirakan sebagai sunat ab'ad dan kita telah mengatakan kalau kita meninggalkan sunat abaan, maka disunatkan kita melakukan sudur desahwi. Akan tetapi di sini alimah mendawwi akan membahaskan syarat-syaratnya dengan terperinci. Ayo. Sundara. نسي تشهد الاول او فذكره بعد قصابه الذي يعد له فان عاد عالما بتقييمه بطلت او ناسيا فلا فلا ويسجد لسهو او جاهلا فكذا في الاصح وللماموم العودي لمتابعه لمتابعه امامه في الاصح قلت الاصح بوجوبه والله اعلم kita lihat apa penulis mengatakan beliau memberikan misal Beliau mengatakan walau nasiyat tashahhud al Jadi sekarang seorang melakukan salat dia terlupa membaca tashahhud awal. Dia dia terlupa untuk melakukan melakukan tashahhud tashahhud awal. Fa dzakarahu ba'da intisabihi. Dan dia ingat yang dia tidak melakukan tashahhud awal ba'da intisabihi. Perkataan intisab ini maksudnya di sini Apabila dia sudah melakukan kiam dengan sempurna Dia sudah melakukan kiam dengan sempurna Kenapa penting untuk kita faham perkara ini? Sebab apabila seorang itu melakukan kiam dengan sempurna Maka dia telah melakukan rukun kiam Yang ini maksudnya dia telah masuk kepada rukun yang baru Dalam keadaan seperti ini Penulis mengatakan Dia meninggalkan tashahud awal Bilakah dia sedar yang dia telah meninggalkan tasyahud awal apabila dia melakukan intisab intisab asal dalam bahasa Arab ini maksudnya uh, tegak yang ini maksudnya apabila dia sudah berdiri tegak lam yaud lahu tidak dibolehkan dia kembali kepada tasyahud awal jadi uh, sebab ini yang mudah untuk kita faham adalah tasyahud awal seperti mana kita mengatakan dia adalah sunnah abad ad. manakala qiyam dia adalah rukun jadi kita tidak boleh kembali Uh, daripada daripada rukun kepada sunnah. Tidak dibolehkan kita sudah melakukan rukun tidak dibolehkan kita kembali kepada kita kembali kepada sunnah. Maka beliau mengatakan fa in ada kalau sekiranya dia kembali kepada tasyahud awal, yakni ba'da intisab. Setelah dia berdiri berdiri tegak dalam qiyam pada rakaat yang seterusnya, dalam keadaan aliman bitahrimihi. Dan dia mengetahui. Dia mengetahui diharamkan untuk dia kembali kepada tashahud awal. Tidak dibolehkan. Maksudnya dia dah belajar ada bab ini. Dia dah mempelajari kitab mukaddimahadramiah sebagai misal. Dia sudah mempelajari kitab undah. Dia tahu perkara ini tidak dibolehkan. Tapi dia sengaja kembali kepada tashahud awal. Batalat. Batal ini solatnya. Batal ini solatnya. Tapi kalau sekiranya dia terlupa... Di sini penulis mengatakan dimaafkan Kadang-kadang kita terlupa, kita tahu tapi terlupa Jadi apabila kita uh, kembali ini kepada kiam Kadang-kadang bila kita menjadi imam Makmum ini mengatakan subhanallah Jadi kita dah panik Padahal kita dah diri Lepas itu kita kembali kepada tersyahud Lepas itu kita teringat Oh sebenarnya tak boleh kita kembali kepada tersyahud Maka ini tidak membatalkan salat Sebab kita kembali dalam keadaan Dalam keadaan terlupa Maka terlupa ini adalah Uh, dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka salat ini tidak menjadi tidak menjadi batal. Tapi kalau sekiranya sengaja batal salat ini yang penulis penulis ini mengatakan wajah sujud sahwi dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi ini bagi siapa bagi yang terlupa tadi bagi yang terlupa bagi yang mengetahui kalau kita mengatakan tadi sujud sahwi batal terus. Tapi bagi yang terlupa dia telah melakukan sesuatu Kalau dia melakukan dengan sengaja batal salatnya Tapi disebabkan dia terlupa Maka dia menampalkan ke kekurangan ini Dengan melakukan sududul sahwi Jadi di sini penulis mengatakan Wayas sududul sahwi Bagi mereka yang terlupa Yang kembali yani kepada tashahud Tashahud awal Au jahilan Ataupun dia kembali kepada tashahud awal Sebab dia tidak mengetahui hukum ini Sama sekali Dia tidak mengetahui Maka penulis ini mengatakan Fakada fil asah Yang ini Mengikut yang ini kepada pendapat al asah Orang yang jahil juga dimaafkan Tetapi mukabil asah tidak dimaafkan Jadi sekarang ini kita ada khilaf ini berkenaan dengan orang yang jahil Satu orang ini kita menanyakan kepada dia Kenapa awak kembali Dia bilang saya tak tahu Saya tak pernah belajar Adakah kejahilan yang dimaafkan? Maka pendapat yang mu'tamad dimaafkan. Kenapa yang di dalam bab ini dimaafkan? Sebab ulama kita mereka mengatakan perkara ini biasanya tidak diketahui oleh orang awam. Melainkan mereka-mereka yang yakni mempelajari dengan waktu yang lama tetapi orang biasa yang yang, yang belajar uh, ilmu fiqh kadang-kadang mereka terlepas ini perkara ini sebab ini dikirakan daripada perkara yang terperinci dalam bab sudul sahwi. Maka dimaafkan ini adalah pendapat yang diterima tetapi pendapat ini mukabil mengatakan tidak dimaafkan sebab ini adalah kita mengatakan kekurangan ya daripada daripada dirinya maka di sini uh, perlu untuk kita membezakan yakni uh, apa yang dimaksudkan dengan dengan uh, jahil dalam bab ini Sahwi dalam perkara ini jadi ada perkara kita mengatakan dimaafkan kejahilan Ada perkara tidak dimaafkan kejahilan Kalau sekiranya satu orang uh, Dia mengatakan misalan Saya tidak mengetahui wukun solat Semua saya tak tahu Ini tidak ada keusukan Sebab ini adalah perkara yang mudah Diketahui oleh orang semua Kita mengatakan tidak ada keusukan Dia berada dalam keadaan kejahilan Tetapi dalam perkara sudut disahui seperti ini sama ada dia dah berdiri tegak ke belum berdiri tegak Adakah disunatkan dia melakukan suksahwi Atau tidak Sunatkan dia melakukan suksahwi Maka perkara seperti ini dimaafkan kalau sekiranya seorang itu tidak mengetahui. Walil ma'mum walil ma'mumi al li mutaba'ati imamihi fil asah. Sekarang ini penulis ini dia mengatakan bagaimana pula dengan makmum? Sekarang imam yang duduk tasyahud awal makmum menyangkakan imam dah naik. Makmum naik kepada rakan yang seterusnya. Maka Al Imam Rafi di sini kita ada khilaf di antara Imam Rafi dengan Imam Nawawi. Al Imam Rafi mengatakan lebih afdal dia kembali, disunatkan. Disunatkan dia kembali kepada imam. Boleh faham insya-Allah. Manakala Al Imam Nawawi mengatakan wajib dikembali kepada imam. Jadi ini adalah daripada masalah yang kita ada khilaf di antara Imam Rafi dengan Imam Nawawi. Boleh faham insya-Allah? Jadi yani Imam Rafi ini yani dia mengatakan disunatkan bagi makmum kembali kepada tasyahud awal. Ini adalah dalam keadaan seperti apa? Yani imam melakukan tasyahud awal, makmum naik kepada kiam dan dia telah melakukan intisab, dia dah berdiri dah. Siapa yang berdiri makmum? Adakah diwajibkan dia kembali kepada tasyahud? Ah di sini ada khilaf. Imam Nawawi mengatakan wajib sebab dia mengatakan qultu al asah wujubuhu. Dia mengatakan mengikut kepada pendapat yang asah Diwajibkan dia kembali kepada tashahud. Diwajibkan, bukan disunatkan Wajib ini dia kembali ini kepada Wajib ini dia kembali kepada Kepada tersyahud Ini kalau sekiranya Dia naik Kepada kiam Dalam keadaan dia terlupa ha, Ini kita nak kena Kita nak kena uh, Lihat ya ini adalah kalau sekiranya dia naik dalam keadaan terlupa, bukan dengan keadaan sengaja. Tetapi kalau dia naik dalam dengan keadaan sengaja, maksudnya makmum tahu imam akan duduk tasyahud awal, tapi dia sengaja naik kepada kiam. Dia sengaja naik ini kepada kiam. Maka dalam keadaan seperti ini, dalam keadaan ini seperti ini, uh, tidak diwajibkan. Ini seperti mana kita lihat apa yang disebutkan yang ini kepada di dalam ini kita Murnil Muhtaj di dalam dalam syarah ini kita lihat yang ini Al Imam ini Khatib bin Shirebi ini ada yang ini membicarakan perkara ini beliau mengatakan Amma ida ta'amma da tarka فلا يلزمه العون فلا يلزمه العون dan yani beliau mengatakan kalau sekiranya dia sengaja meninggalkan tasyahud awal Maka tidak diwajibkan dia kembali kepada tasyahud awal Jadi kalam Imam Nawawi adalah berkenaan dengan kalau sekiranya dia naik Dalam keadaan bukan dia sengaja Boleh faham insyaAllah? Jadi di sini ada perbezaan di antara orang yang naik kepada kiam Dengan tidak sengaja ataupun terlupa Dengan seseorang itu naik kepada kiam dalam keadaan sengaja Bilakah diwajibkan dia kembali kepada tashahud awal kalau sekiranya dia naik bukan dalam keadaan sengaja. Jadi ini disebutkan di dalam di dalam syarah. Maka Imam Nawawi mengatakan al asah wujubuhu, yani diwajibkan dia kembali kepada tashahud awal. Ini seperti mana kita mengatakan, yakni makmum naik dalam keadaan terlupa ataupun dia tidak dia, dia menyangkakan imam nak naik kepada Rakan yang ketiga. Tapi dia terlupa ini yani, imam sedang melakukan Rakat yang kedua dan nak duduk Tashahud awal 6, teruskan Walau tazakara Walau tazakara Qabla intisabihi Adali tashahudi O yasjudu inka nasara ilal hiyami Ok, di sini Ini tak silap-silap tak silap kita berhenti ya, kali yang lepas Penulis ini mengatakan Walau tazakara qabla intisabihi Tadi kita mengatakan bila, bila dia ingat Bila dia ingat tadi yang ni setelah dia melakukan intisab, yakni setelah dia kembali kepada imam betul ke tidak? Dia terlupa melakukan tasyahud awal, maka dia naik kepada rakaat yang ketiga dan wujudnya di intisab. Dekhiam. Boleh dia kita apa kita mengatakan wajib dia kembali kepada imam. Wajib dia kembali kepada imam. Dan begitu juga kalau dia melakukan solat sendirian. Kalau dia melakukan solat sendirian, maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan tidak boleh dia kembali kepada tasyahud awal. Tadi kita mengatakan tidak dia boleh dia kembali kepada tasyahud awal. Betul ke tidak? Sebab dia sudah melakukan rukun. Qiyam adalah rukun. Tapi sekarang Alimah munawiyah ini beliau mengatakan sekarang yang ini dia ingat qabla intisabihi. Qabla intisab. Yang ini sebelum dia berdiri. Sebelum dia berdiri. Adakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi? Kalau sekiranya dia Meninggalkan tasyahud awal Tapi sebelum dia berdiri Dia kembali kepada tasyahud Adakah disunatkan dia Melakukan suhut sahwi Ini soalannya Adakah disunatkan dia melakukan suhut sahwi Kalau sekiranya dia kembali kepada Tasyahud awal Sebelum dia sampai kepada had qiyam intisab Maka di sini penulis ini beliau mengatakan Wa yasjudu in kana sara ila al-qiyami akrab Disunatkan dia melakukan sujud sahwi dengan syarat. Apa syaratnya? Sara lil qiyami akrab. Kalau dia lebih dekat kepada qiyam. Ya ni misalan. Satu orang yang ni misalan. Dia meninggalkan tashahud awal. Lepas itu dia naik kepada rakat yang ketiga. Kita kena niat dia naik bagaimana? Kalau dia sakat dan ni naik sekejap sahaja. Ini akan disebutkan nanti. Tidak disunatkan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya dia naik lepas sebelah hadukuk. Macam mana kita nak tahu dia lebih lebih dekat kepada kiam ataupun tidak lebih dekat kepada kiam? Kita lihat sama ada dia lepas had guku ataupun tidak lepas had guku. Kalau dia dah lepas ini had guku, kita mengatakan ini ilal kiam akrab. Dia lebih dekat kepada kiam. Adakah disunatkan dia sahwi? Kalau dia lebih dekat ini kepada kiam, maka disunatkan dia melakukan sudut sahwi. Ini yang penulis ini mengatakan. Walau nahda amdan fa'ada batalat in kana ila al-qiyam akram. Yani penulis yang ini mengatakan tadi beliau, beliau, mengatakan disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Disunatkan yang ini dia melakukan dia melakukan sujud sahwi. Kalau sekiranya dia lebih dekat yang ini kepada dia lebih dekat yang ini kepada kepada qiyam. Dan ini dalam keadaan dia terlupa Disunatkan dia melakukan suksahwi. Tapi bagaimana kalau sekiranya dia sengaja melakukannya Yang ini, beliau yang ini mengatakan Walau nahadha amdan Sekarang yang ini dia Tidak mau melakukan tersyut awal Dia sengaja yang ini dia bangun dan selepas itu dia kembali nak melakukan tasyahud awal. Kalau sekiranya dia kembali kepada tasyahud awal, batal ini solatnya. Batal ini Batal ini solatnya Yang ini seperti mana yang ini kita mengatakan Tidak dibolehkan Kita Apabila kita melakukan uh, Yang ini yang hukum Maka kita kembali yang ini kepada Sunnah Dalam keadaan kita sengaja Nah, teruskan ila al qiyami akrab kalau sekiranya dia lebih dekat ini kepada kiam Selepas itu dia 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 turun kepada tasyud awal Ini kalau sekiranya dia bangun dengan sengaja Bukan dengan tidak sengaja Kalau dengan tidak sengaja kita mengatakan suruh sahwi Tapi kalau dia melakukan dengan sengaja Batal salatnya Kalau dia kembali kepada tasyud awal Walaupun yang ini dia lebih dekat ini kepada kiam Dia belum lagi sampai kepada intisab Sama juga tadi kita mengatakan Kalau dia sudah sampai kepada intisab Batal juga salatnya Boleh insya Allah Bahkan sekarang ada dua situasi Kalau dia bangun dengan sengaja Yang ini situasi yang pertama adalah kalau sekiranya dia sudah sampai kepada intisab dan dia kembali kepada tasyahud batal solatnya. Situasi yang kedua dia sengaja bangun walaupun tak sampai kepada intisab dia kembali kepada tasyahud awal juga batal lagi solat. Juga ini batal lagi solatnya. Ayo. Walau fi lam au qablahu 'ada wa yasjudu li sahwi in balagha Naam, sama juga dengan masalah uh, doa kunut. Doa kunut sama juga dengan dengan tasyahud awal tidak ada beza tapi cuma beza dalam segi apa sekarang kalau satu orang misalan dia terlupa baca doa kunut selepas itu dia sujud dia sujud dan kalau sekiranya dia sampai kepada had lebih dekat kepada sujud maka tidak dibolehkan dia kembali kepada doa kunut tidak dibolehkan dia kembali kepada doa kunut Yaani bagaimana kita nak tahu dia lebih dekat kepada sujud ke tidak tidak lebih dekat kepada sujud dia balik kepada harguku guku. Yani kalau dia meninggalkan doa qunut dan dia turun yani untuk melakukan sujud. Kalau sekiranya lebih daripada had guku maka kalau sekiranya dia kembali yani kepada doa qunut ini kalau sekiranya dalam keadaan tak sengaja maka disunatkan yani dia melakukan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya dia turun kurang daripada had rukuk tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi boleh insyaallah baca sekali lagi walau fa zakarahu fi lam ya'ud lahu naam apa ya sini dia penulis membicarakan tentang apa dia mengatakan walau nasiya kunutan fa zakarahu fi sujudihi saya telah membicarakan ini tadi ya tadi uh, yang secara umum sekarang ini bagaimana penulis saya mengatakan dia lupa nak baca doa kunut. Tapi bila dia ingat tak fiz Apabila dia sedang melakukan sujud, dia sedang melakukan sujud, dia teringat yang dia telah tinggalkan doa kunut. Adakah dibolehkan dikembali kepada doa kunut ini soalan ni? Adakah dibolehkan dikembali kepada doa kunut? Ini adalah perkara yang sama seperti mana kita mengatakan tasyud awal tadi. Seperti apa? Satu orang sudah sampai kepada intisab kan? Dia nak, nak naik kepada rakat yang ketiga. Adakah dibolehkan dikembali kepada tasyud awal? tidak dibolehkan. Sama juga di sini. Penulis mengatakan lam yaud lahu, tidak dibolehkan dia kembali kepada doa kunut. Sebab dia sudah melakukan sujud ke belum? Dia sudah melakukan sujud. Aywa. Atau qablahu 'ada wa li sahwi in balagha hadd ar Aywa, perkara yang sama. Yang ini dia mengatakan kalau sekiranya dia tak sampai kepada kepada had sujud, maka dia boleh kembali kepada doa kunut kalau dia mau. Tapi disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Kalau dia lebih dekat kepada sujud. Yang ini, penulis mengatakan lebih dekat kepada sujud maksudnya lebih daripada had raka'ah. Satu orang ini melakukan rukuk. Lebih daripada had yang ini uh, rukuk, maka ini kita mengatakan lebih dekat kepada sujud. Maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi kalau dia kembali kepada doa kunut. Tapi kalau sekiranya sebelum ini had rukuk, tidak disunatkan dia melakukan. Dia melakukan sujud sahwi. Kalau dia dah sampai sujud, tidak dibolehkan dia kembali kepada tidak dibolehkan dia kembali kepada doa kunun. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya semua boleh faham insya-Allah. Baik teruskan. Hmm. Nah, bila -bila katakan, walau syakka fi tarki ba'd sajada bi fi walau syakka fi tarki ba'd sajada. Hmm. Au fi irtikabi manhiyin fala. Naam sekarang beliau mengatakan walau syakka fi tarki ba'd. Satu orang yang ini dia syak sama ada dia ada meninggalkan sunat apaan ke tidak meninggalkan sunat apaan. Ni syak. Tadi sebelum ini kita membicarakan yang ini tentang Dia yakin yang ini dia telah meninggalkan Tapi sekarang bagaimana kalau sekiranya dia syak Tadi ada baca doa kunun ke tak ada baca doa kunun Tadi ada melakukan uh, Dia dah naik pada rakat yang ketiga misalnya Dia dia tadi eh tadi ada melakukan uh, awal ke tidak melakukan tasyud awal uh, Sekarang yang ini maksudnya di sini dia syak kepada apa Dia syak sama ada dia ada melakukan sunat abad ke tidak dia dia, dia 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 dia, tidak melakukan sunat abaan. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua kalau sekiranya dia melakukan perkara yang diharamkan dalam solat seperti apa menambahkan rakaat yang kelima. Menambahkan rakaat yang kelima ataupun menambah rukuk. Dia syak tadi saya ada ta rukuk dua kali ke? Tadi saya ada sujud ada tiga kali ke? Yang ini dia syak sama ada dia ada melakukan perkara yang diharamkan yang ini, yang boleh membatalkan solatnya Kalau dengan sengaja Jadi di sini penulis ini mengatakan Kalau sekiranya dia syak dia Sama ada dia meninggalkan sunat abaan Kalau dia syak Sama ada dia meninggalkan sunat abaan Maka Disunatkan dia melakukan sudut sahwi Disunatkan dia melakukan sudut sahwi Tapi kalau dia syak Sama ada dia ada Melakukan Perkara yang diharamkan dalam salat tidak disunatkan dia melakukan suksawi maka di sini beza di antara seseorang itu a uh, dia syak ini tentang sunat abaan dan apa kita mengatakan dia syak ini sama ada dia adalah melakukan sesuatu sesuatu yang ini yang dilarang yang ini di dalam di dalam solat jadi boleh faham insyaallah jadi satu orang ini kalau dia syak ini misalnya dia dia syak tadi ada dia ada melakukan eh awal ke tidak melakukan tashahud awal maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi disunatkan dia melakukan sujud sahwi sebab asal yani tashahud awal kita mengatakan dia adalah sunnah jadi sekarang yang ini dia syak dia syak yang dia tidak melakukan dia tidak yani melakukan Uh, tashahud awal Maka dalam keadaan seperti ini Disunatkan dia melakukan Dia melakukan sujud sahwi Tapi kalau sekiranya dia syak Sama ada dia ada melakukan Perkara yang diharamkan dalam salat Seperti menambah rakaat Ataupun yang ini menambah uh, Apa kita mengatakan uh, Rukuk dan sebagainya Maka tidak disunatkan yang ini dia melakukan uh, Dia melakukan yang ini sujud sahwi sebab asalnya tidak ada. Asalnya asalnya yang ini tidak ada. Boleh faham insya-Allah? Jadi sekarang perbezaan dia bagaimana? Perbezaan di antara syak dalam melakukan sesuatu dan syak dalam meninggalkan sesuatu. Apa tak Syak dalam melakukan sesuatu. Jadi sekarang yang ini dia syak dalam melakukan sesuatu. Asalnya dia tidak melakukan. Maka kalau dia tidak melakukan sudut, uh, sudut uh, tashawud yang uh, awal, disunatkan dia melakukan sudut sahwi. Yang kedua adalah, syak meninggalkan perkara yang haram. Asalnya dia melakukan ke tidak melakukan? Asalnya dia tidak melakukan. Itu sebab tidak disunatkan dia melakukan sudut sahwi. Jadi dia balik, ini kepada usul, apa, al-asl, ha? al-aslu, hual adam. Asalnya, tidak ada. Betul ke tidak? Kembali kalau kita kembali yang ini kepada kita kembali yang ini kepada asal dia tidak melakukan tasyr awal. Kalau kita syak sama ada kita ada baca doa qunut ke tidak ada baca doa qunut. Asalnya tidak ada, betul ke tidak? Ke asalnya ada. Boleh kita faham perkara ini. Kalau satu orang itu dia syak sama ada dia ada melakukan satu perbuatan ataupun tidak. Asalnya dia melakukan ke tidak melakukan? Asalnya dia tidak dia, dia tidak melakukan. Itu sebab disunatkan dia melakukan suksahwi. So, wala-wala dia tidak melakukan tasyr awal. Tapi mungkin dia melakukan. Baik, satu orang ini syak. Dia ada melakukan sesuatu yang diharamkan dalam solat. Asalnya dia ada melakukan ke tidak melakukan? Tidak melakukan. Jadi kalau asalnya dia tidak melakukan, maka tidak ada apa-apa ke atasnya. Boleh kita faham ini perbezaannya? Itu sebab penulis ini mengatakan kalau dia syak dalam meninggalkan sunat abaan disunatkan dia melakukan solat sahwi tapi kalau dia syak dalam meninggalkan perkara yang membatalkan salat tidak disunatkan dia melakukan solat sahwi sebab asalnya tidak ada nah teruskan walau <tuk> sah hal sajada falyasjud ah ini adalah perkara berkenaan dengan Just kang dia syak sama ada dia melakukan solat sahwi ke tidak boleh kita bayangkan satu orang ini dia nak melakukan solat sahwi tapi dia syak tadi dia ada melakukan solat sahwi ke tidak melakukan solat sahwi boleh faham? Yang ini, ini, maksudnya yang ini satu orang ini ha, Dia maksudnya dalam solat ini Betul-betul yang ini dia dah, dah tak boleh ingat Hatta sujud sahwi je syak Tadi dia ada melakukan sujud sahwi Ke tidak melakukan sujud sahwi Ini sekarang ini dah habis tashahud eh? Kan? Dia dah habis tashahud... Dan dia nak salam Apabila dia nak salam Dia dalam keadaan syak Tadi selepas dibaca tashahud... Dia ada melakukan sujud sahwi Ke tidak melakukan sujud sahwi Jadi adakah dia melakukan sujud sahwi Ah, di sini penulis mengatakan disunatkan dia melakukan suluk sahwi. Sebab asalnya dia belum lagi melakukan suluk sahwi. Sebab dia syak sama ada dia melakukan suluk sahwi ataupun dia tidak melakukan ataupun dia tidak melakukan suluk sahwi. Boleh faham semua? Boleh insyaAllah. So Baik, teruskan. Walau syaka Walau syaka Walau syaka asalla thalatan am arba'an atabi rak'adin wa sajadah. <-tuh> wal asahu annahu yasjudu wa in zala shakuhu sebelum ini kita masuk kepada perkara ini. Ini perkara mungkin saya, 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 ingat ada susah sikit. Saya harap kita boleh faham ya tadi semua. Yang ni penulis membicarakan tentang uh, satu, satu orang itu syak sama ada dia melakukan sunat abaan ke tidak melakukan sunat abaan. Dia syak sama ada dia ada melakukan perkara yang diharamkan ke tidak. Dia syak sama ada dia melakukan sunat sahwi ke tidak melakukan sunat sahwi. Jadi kita kembali kepada kaedah Asalnya tidak ada Jadi bila asalnya tidak ada Kita dapat faham Kenapa disunatkan kita melakukan sujud sahwi Kalau kita syak Yang kita Tidak melakukan sujud sahwi Disunatkan yang ini kita Melakukannya sebab asalnya tidak ada Taib Sekarang penulis membicarakan tentang perkara yang lain Beliau mengatakan um, Walau saha wa hal sadada fa ini kita dah bicarakan. Walau shakka asalla salasan am arba'an. Satu orang ini dia syak sama ada dia pada rakaat yang ketiga atau pada yang keempat. Dan dia yakin dia telah melakukan dua rakaat. Jadi rakaat yang pertama dengan rakaat yang kedua yakin. Tapi rakaat sekarang ini adakah ini rakaat yang ketiga ke rakaat keempat? Apa dia kena buat? Dia wajib menganggapnya rakat yang ketiga Dia tidak boleh menganggapnya rakat yang keempat Sebab ini dia kembali Wajib kembali kepada keyakinan Sebab dia sudah yakin Yang dia sudah melakukan pertama dan kedua Jadi ini mesti yang ketiga Berdasarkan keyakinan Tetapi ada kemungkinan Ini adalah yang keempat Dia syak Maka dia, dia wajib ini kembali kepada keyakinan Yang ini keyakinan di sini maksud Dia ambil ini adalah Rakat yang ini yang ketiga Maka di sini penulis ini mengatakan atabi raka'atin. Jadi bila dia mengambilnya rakaat ini yang ketiga wajib dia menambah satu rakaat. Yang ini bagi rakaat yang keempat yang ada kemungkinan itu rakaat yang kelima. Tapi wajib ini dia mendatangkan satu rakaat. Sebab wajib dia kembali kepada wajib dia kembali kembali kepada keyakinan. Dan disunatkan dia melakukan sudut sahwi. Sebab ada kemungkinan ini adalah rakaat yang kelima. Yang ini rakaat yang keempat ini adalah rakaat yang rakaat yang kelima. Maka disunatkan dia melakukan Dia melakukan sudut sahwi Jadi beliau mengatakan Atabirakaatin wasajada Dia menambahkan satu rakaat Sebab dia mengambil rakaat tiga Tiga rakaat Dia menambahkan yang keempat Dan dia melakukan sujud sahwi Nah teruskan Walasahu annahu yasjudu wa inzala syaku'a wakada okay. hukmu ma yusalli bihi mutaraddidan wa ihtamala kaunuhi zaidan wa la yasjudu lima yajibu bi kulli halin idza zala shakuhu mithaluhu shakka fi thalithati salati thalithatun hiya jadi sekarang ini kita lihat ini adalah salah satu perkara yang ini Alimah menawi membahaskan dengan terperinci baik beliau mengatakan Uh, wal asahu mengikut ini kepada pendapat yang asah annahu yasjudu wa inzala shakkuhu qabla salamihi wa inzala shakkuhu qabla salamihi apa maksudnya sekarang ini misalan satu orang ini misalan dia syak sama ada ini rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat boleh insya-Allah dia syak ini sama ada dia sedang berada dalam rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat. Jadi tadi kita mengatakan dia ambil apa? Dia ambil yang kurang. Dia mengambil yang dia sedang berada pada rakaat yang rakaat yang ini yang ketiga. Dan dalam masa yang sama kita mengatakan ada kemungkinan ini adalah rakaat yang ini yang ini adalah rakaat yang keempat. Baik. Apabila dia melakukan solat pada rakaat yang ketiga Selepas itu dia naik kepada rakaat yang keempat Dia naik kepada rakaat yang keempat Apabila dia berada dalam rakaat yang keempat Dia teringat Yang sebenarnya Ini adalah rakaat yang keempat Betul Yang ini maksudnya dia ingat balik Tadi rakaat yang pertama Rakaat yang kedua Rakaat yang ketiga Sekarang yang ini dia yakin ini adalah rakaat yang keempat Soalannya adalah adakah disunatkan dia melakukan sudut sahwi Boleh faham insyaAllah Jadi maksudnya di sini dia tidak menambah rakat. Betul ke tidak? Dia ada syak apabila dia pada rakaat yang yang ketiga Sama ada itu adalah rakaat yang ketiga atau rakaat yang keempat Jadi dia ambil yang kurang kan Apabila dia mengambil yang kurang Bila dia naik kepada rakaat yang keempat Dia teringat Yang inilah rakaat yang keempat Maksudnya sekarang kita menanyakan soalan Adakah dia melakukan satu penambahan Ataupun kekurangan Boleh faham insyaAllah Berapa rakaat dia melakukan salat Dia melakukan salat empat rakaat Dia tidak menambahkan sesuatu Dan dia tidak uh, apa uh, Meninggalkan sesuatu Adakah disunatkan dia melakukan Sudut sahwi ini soalannya Alimah menawui dia sudah membicarakan tentang perkara ini Adakah disunatkan dia melakukan Sudut sahwi di sini beliau mengatakan disunatkan dia melakukan solat sahwi. Jadi kita lihat ini ibarat ini. Beliau mengatakan wal asahu annahu yasjudu mengikut kepada pendapat yang asah. Disunatkan dia melakukan solat sahwi wa in zala syaku qabla salami walaupun syaknya hilang selepas dia memberi salam. Yang ini selepas dia memberi salam Khalas dia sampai kepada keyakinan Yang apa yang saya melakukan itu adalah betul apa yang saya melakukan itu adalah Adalah betul Disunatkan dia melakukan sudut sahwi Baik, soalannya adalah Kenapa disunatkan dia melakukan sudut sahwi Kenapa disunatkan dia melakukan sudut sahwi Walaupun dia tidak menambahkan sesuatu Ataupun meninggalkan sesuatu Jawapannya adalah Disunatkan dia melakukan sudut sahwi Disebabkan apabila dia naik kepada rakat yang keempat Dia naik kepada rakat yang keempat Dalam keadaan syak dalam keadaan syak, apa maksudnya dalam keadaan syak? Maksudnya ada possibility ini rakat yang kelima. Betul atau tidak? Dia menyangkakan ada possibility rakat yang keempat ini adalah rakat yang kelima sebab dia dalam keadaan syak tadi. Tapi syaknya hilang selepas itu. Disebabkan dia naik kepada rakat yang keempat dalam keadaan syak, disunatkan dia melakukan sujud sahwi disebabkan syak itu. Bukan yang ini disebabkan dia telah menambahkan sesuatu ataupun meninggalkan sesuatu. Itu sebab kalau walaupun syaknya hilang sebelum yang ini dia memberi salam disunatkan dia melakukan sujud sahwi sebab ada kemungkinan baginya itu mungkin rakaat yang kelima bila dia bangun. Boleh faham insyaAllah Ha, ini benda kita nak kena kita nak kena ponder sikit. Kita nak kena ponder. Baik, sekarang ini kita lihat yang misalan solat empat rakaat. Kan? Solat isyak sebagai misal. Kalau satu orang itu dia syak pada rakaat yang pertama ini kita mengatakan pasti rakaat yang pertama adalah wajib. Tidak ada masalah. Rakaat yang ini yang pertama, rakaat yang ini yang kedua. Kalau dia syak ini pada rakaat yang ini yang pertama kita mengatakan inilah rakaat yang pertama. Betul ke tidak? Dia kalau syak sama ada ini adalah rakaat yang pertama ke rakaat yang kedua. Dia ambil rakaat yang pertama. Walau macam mana pun wajib dia melakukan rakaat yang pertama ini. Kalau dia syak pada rakaat yang kedua sama ada ini adalah rakaat yang kedua ataupun rakaat yang ketiga. Dia ambil ia sebagai rakaat ini yang kedua. Rakaat yang kedua walau macam mana pun adalah wajib. Betul ke tidak? Kalau dia syak ini pada rakaat yang ketiga, adakah ini rakaat yang ketiga ataupun ini rakaat ini yang yang keempat. Dia mengambil ini rakaat, dia mengambil ini rakaat ini yang ketiga. Kalau dia syak sama ada ini adalah rakaat yang keempat ataupun ini rakaat ini yang ketiga, maka dia mengambil rakaat ini yang ketiga. Ah di sini ada beza sedikit. Kalau dia syak ini pada rakaat yang keempat, ada kemungkinan bila dia mengambil rakaat yang ketiga Sebenarnya itulah rakaat yang keempat ini Antum nak pay attention sikit ya. Sekali lagi ya. Satu orang ini dia apabila naik kepada rakaat yang keempat dan dia syak sama ada ini rakaat yang keempat ataupun rakaat yang ketiga. Maka tadi kita mengatakan wajib diambil apa? Diambil rakaat yang ketiga. Soalan ni adalah is there ada, ada possibility tak ini adalah rakaat yang keempat possibility. Betul ke tidak? Tapi wajib diambil rakaat yang ketiga, betul ke tidak? dia tidak boleh mengambil rakaat yang keempat sebab dia dalam keadaan dalam keadaan syak. Jadi apabila dia mengambil yang ini pada dia mengambil uh, rakaat ini yang ketiga tapi sebenarnya ini adalah rakaat yang rakaat yang keempat. Apabila dia naik kepada rakaat yang keempat yang dia menyangkakan itu rakaat yang keempat, ini adalah pada hakikatnya adalah rakaat yang rakaat ini yang kelima. Nampak tak? Maka rakaat yang ke kelima tidak diwajibkan. Jadi beza kalau sekiranya dia syak pada rakat yang pertama, rakat kedua, rakat yang ketiga. Sebab walau macam mana sekalipun, rakat yang pertama, rakat yang kedua, rakat yang ketiga wajib dia melakukan. Tapi kalau dia syak pada rakat yang keempat, beza. Beza. Kenapa? Sebab ada kemungkinan dia telah menambahkan satu rakat. Maka bila dia rakat tambahan itu tidak sah. Asalnya ini tidak. Asalnya tidak sah. Maka di sini penulis ini dia sedang membicarakan. Kalau sekiranya kalau sekiranya dia dia hilang yang ini hilang yang ini pada rakaat yang ini yang terakhir yang mana bila dia naik kepada rakaat yang terakhir itu ada possibility itu rakaat yang kelima ah di sini disunatkan dia melakukan sujud sahwi nampak sebab bila dia naik kita mengatakan ada possibility rakaat yang dia naik ini rakaat yang kelima Ataupun rakat yang keempat Dia menganggap ni rakat yang keempat Tapi soalan kita menanyakan Ada possibility rakat ini rakat yang kelima ke tidak? Ada possibility Apabila ada possibility maksudnya Dia naik kepada rakat yang akhir ini Dalam keadaan syak Sama ada kita mengatakan Dia boleh kemungkinan rakat yang keempat Ataupun ada kemungkinan dia rakat yang kelima Maka dalam keadaan seperti ini Kalau syaknya hilang Misalnya dia sampai kepada keyakinan Yang sebenarnya ini rakat yang keempat Falas Bukan ini rakaat yang kelima. Maksudnya dia betul ke tidak? Dia betul. Maka dalam keadaan seperti ini disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Kenapa? Sebab bila dia naik kepada rakaat yang terakhir ini, dia naik dalam keadaan ada syak kemungkinan yang mungkin ini adalah rakaat yang kelima. Boleh faham insya-Allah? Tapi kalau sekiranya dia syak pada rakaat yang kedua. Dia syak pada rakaat yang kedua. Adakah ini rakaat yang kedua ke rakaat yang ketiga. Maka apa kita mengatakan kepadanya? Dia mengambil yang kedua. Dia mengambil ini yang kedua. Selepas itu bila dia naik kepada rakaat yang ketiga dia teringat, oh sebenarnya betul, dia betul. Ya ini ini adalah rakaat yang ketiga. Baik, adakah disunatkan dia melakukan sujud sahwi? Tidak disunatkan. Kenapa? Sebab walau macam mana sekalipun rakaat yang kedua dan rakaat yang ketiga adalah wajib. Maksudnya tidak ada kemungkinan ini adalah rakaat yang kelima. Sebab dia sedang melakukan solat isyak sebagai misal Dapat? Ini adalah khulasah apa yang disebutkan oleh Imam Nawawi di sini Jadi kita lihat ini apa beliau mengatakan Tapi sebelum itu semua boleh faham insyaAllah ya Tapi Kita lihat sekali lagi apa beliau mengatakan Pertama sekali beliau mengatakan Wa kada hukmu ma yusallihi mutaraddidan Wahtamala kaunuhu zaidan Wahtamala kau nuhu za'idan Za'idan ni seperti apa? Seperti raka'at yang kelima Ada possibility Ini adalah raka'ah za'idah Yang ini, bila dia naik kepada raka'at yang terakhir Ada possibility raka'at yang terakhir ini adalah raka'at yang kelima Ada possibility yang ni raka'at yang terakhir ini adalah raka'at yang kelima Kalau sekiranya dia naik kepada raka'at yang ini, yang keempat Dia naik kepada raka'at yang keempat yang mana ada possibility rakaat ini adalah rakaat yang kelima di sini kita mengatakan Disunatkan dia melakukan sujud sahwi Tapi kalau sekiranya dia naik ini eh, kepada rakaat Yang dia syak di dalamnya Selepas itu syak ni hilang Dan dia bukan daripada possibility Rakaat yang bertambah Yang rakaat yang kelima sebagai misal Maka tidak disunatkan dia melakukan Dia melakukan sujud sahwi jadi kita lihat ini apa beliau mengatakan wahtamala kaunuhu zaidan wala yasjudu Wala yasjudu lima yajibu bikulli hal Wala yasjudu lima yajibu bikulli hal Yajibu bikulli hal seperti apa? Yajibu, yang wajib pada tiap-tiap keadaan Maksudnya rakan yang pertama, rakan yang kedua, rakan yang ketiga Rakan yang pertama, rakan yang kedua, rakan yang ketiga Kalau kita ada syak ini di dalamnya Walau macam mana ini sekalipun Wajib kita melakukannya Dan kalau hilang ini syak kita, tidak ada masalah Sebab dia tidak ada ihtimal za'idah dia tidak ada kemungkinan kita menambah rakaat Pada yang pertama, yang kedua, yang ketiga Tapi pada rakaat yang keempat Ada kemungkinan ini berlaku penambahan rakaat Boleh faham insyaAllah? Ini adalah keadaan kalau sekiranya seseorang itu Sebelum dia memberikan salam Dia sampai kepada keyakinan yang dia Syaknya sudah hilang Boleh insyaAllah? Alimah menawi yang ini sedang membicarakan seseorang apa Sebelum dia memberikan salam Dia hilang syak Yang ini dia sampai kepada keyakinan Adakah disunatkan dia melakukan surat sahwi ke tidak? Maka di sini penulis mengatakan kalau sekiranya kalau sekiranya rakaat yang terakhir itu ada kemungkinan dia adalah rakaat zaidah baru disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tapi kalau bikulli hal dia mengatakan pada tiap-tiap keadaan kalau sekiranya sesuatu rakaat itu wajib kita melakukannya maka tidak melakukan sujud sahwi. Sebab tidak ada possibility dia adalah rakaat yang zaidah. Misalnya seperti apa? Dia syak pada rakaat yang kedua. Adakah ini rakaat yang kedua atau rakaat yang pertama? Jadi dia ambil yang dia mengambil yang pertama. Taib. Apabila dia naik kepada rakaat yang kedua hilang syaknya. Ataupun dia dah sampai yang ini kepada rakaat yang keempat selepas itu hilang syak sebenarnya dia betul. Yani dia sedang yang ini berada pada rakaat yang keempat. Yani misal begini ya. Misal begini. Sekarang dia dalam keadaan syak sama ada saya ini berada pada rakaat yang pertama Atau rakaat yang kedua. Kita mengatakan wajib diambil al-aqal. Dia ambil rakaat yang pertama Dia ambil rakaat yang pertama Taib Kita beranikan soalan Ada possibility tak ini rakaat yang kedua Ada possibility ke tidak ada possibility Ada possibility Mungkin dia silap Tapi dia mengambil rakaat yang pertama Jadi baginya ini adalah rakaat yang pertama Betul ke tidak Baginya rakaat yang pertama Lepas itu dia naik kepada rakaat yang kedua Lepas itu dia naik kepada rakaat yang ketiga Lepas itu dia naik kepada rakan yang keempat. Apabila dia sampai kepada rakan yang keempat, sebelum dia memberi salam, dia sampai kepada keyakinan yang sebenarnya tadi yang dia syak itu dia yang betul. Yang ini maksudnya dia sebenarnya pada rakan yang pertama. Dia sebenarnya pada rakan ini yang pada rakan ini yang pertama. Maksudnya tidak ada possibility yang rakan yang keempat itu adalah rakan yang kelima. Boleh faham insyaAllah Tapi di, bilakah dia uh, Dia apa kita mengatakan uh, Dia punya syak Maka di sini kita mengatakan Hilang yang ini syak Afwan, hilang syaknya Sebelum ini rakan yang keempat Afwan ini. Dia pada rakan yang ketiga sebagai misal Pada rakan yang ketiga dia teringat yang dia dalam keyakinan dia berada pada rakan yang ketiga. Di sini tidak ada sujud sahwi. Boleh boleh faham insya-Allah? Sekali lagi ya. Dia syak sama ada ini rakaat yang pertama ke rakaat kedua. Kita mengatakan dia ambil yang pertama. Baik Dia melakukan rakaat yang pertama. Selepas itu dia naik rakaat yang kedua. Selepas itu dia naik rakaat yang ketiga. Pada rakaat yang ketiga dia teringat yang dia betul-betul rakaat yang ketiga. Nampak tak? Dia sampai kepada keyakinan. Maksudnya syaknya hilang. Sekarang kita menanyakan dia ada melakukan penambahan ke tidak ada melakukan penambahan? Tidak ada melakukan penambahan. Dia tidak ada meninggalkan kekurangan. Dia tidak ada melakukan penambahan. Baik. Rakat yang pertama, rakat yang kedua, rakat yang ketiga. Walau macam mana sekalipun dia adalah daripada kewajipannya ini melakukan salat. Maka dalam keadaan seperti ini tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Berbeza seperti misal tadi kita mengatakan. Rakat yang ini yang keempat. Kalau sekiranya dia berada pada rakat yang keempat. Dan dia dia berada pada Afan Dia berada pada rakan yang ketiga Selepas itu dia syak Sama ada ini yang ketiga ke empat Dia ambil tiga Bila dia naik kepada rakan yang keempat Hilang dia punya syak Hilang yang ini dia punya syak Maka tadi kita mengatakan Disunahkan dia disuruh sawi ke tidak Disunahkan dia disuruh sawi ke tidak Ha? Sekarang dia apabila pada rakaat yang ketiga Dia pada hakikatnya dia pada rakaat yang ketiga Tapi dia syak Adakah saya pada rakaat yang keempat Ataupun rakaat yang ketiga Bagi ni ada kemungkinan ni adalah rakaat yang Yang keempat Tapi dia pada rakaat yang Yang ketiga Jadi kembali kepada kaedah Dia kena balik kepada keyakinan Keyakinan balik dia pada rakaat yang ketiga Tapi bila dia balik kepada rakaat yang ketiga Dia ada syak atau tidak ada syak dia ada syak. Apa syaknya? Syaknya ada, ke, ada kemungkinan inilah rakan yang keempat. Boleh faham insyaAllah? Ada kemungkinan inilah rakan yang keempat. Apabila dia naik kepada rakan yang, yang, yang keempat, hilang dia punya syak. Hilang yang ini dia punya syak. Di sini tadi kita mengatakan disunatkan dia melakukan sudut sahwi. Kenapa? Sebab bila dia naik kepada rakan yang keempat, dia dah, masih dalam keadaan syak. Syaknya masih ada. Apa syaknya? Ada kemungkinan dia rakan yang kelima. Ada kemungkinan ini rakaat yang Rakaat yang kelima Disebabkan dia ada syak Yang ada kemungkinan Ini adalah rakaat yang kelima Maka disunatkan dia melakukan sudut sahwi Tapi berbeza kalau sekiranya dia syak pada rakaat yang pertama Nampak tak? Sebab kalau dia syak pada rakaat yang pertama Walau macam mana sekalipun Rakaat yang pertama, yang kedua, yang ketiga Wajib ini melakukan Tapi berbeza kalau dia syak pada tentang rakaat yang keempat Sebab kalau dia syak pada rakaat keempat Ada kemungkinan dia menyangkakan itu rakaat yang kelima baginya jadi di sini Al Imam Nawawi dia membezakan di antara di mana berlaku syak. Boleh insya-Allah. Jadi saya rasa kita berhenti di sini ya. Jadi kena dia Nanti dia... sekejap ya sekejap uh, Dia mengatakan Lima yajibu bi kuli hal Okey sekejap kita, kita habiskan ini dulu Mungkin anda baca sekali lagi Wa kada hukmu wa kadza kaunu kaunu zaidan tu nak nan lain ini wa kaunuhu zaidan teruskan wa yasjudu lima yajibu bi kulli halin zala fi nah beliau memberi misal contoh seperti apa dia mengatakan misaluhu fi salithah Asalisatun hiya amrabi'a ah. Yang ni sekarang dia syak Adakah ini rakaat yang ketiga Ataupun rakaat yang keempat Ini exactly tadi misal saya kita, kita, kita membicarakan Alimah menawi mendatangkan misal ini Jadi kita lihat kita habis ini baru kita berhenti ya. Dia dia mengatakan Adakah yang orang ini dia syak Adakah dia pada rakaat yang ketiga Ataupun rakaat yang keempat Jadi dia kena mengambil apa Dia pada rakaat yang yang ketiga, nah, enam, teruskan Fatazakara fiha lam yasjud. Fatazakara fiha. Dia ingat di fiha. Ha ni balik kepada rakaat yang ketiga. Dia ingat bila dia ingat pada rakaat yang ketiga. Tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Sebab dia belum lagi melakukan sesuatu yang ada kemungkinan zaidah, yang ada kemungkinan penambahan. Dia masih pada rakaat yang ketiga. Jadi ha domir ini kembali kepada Raka'atu salisah Boleh insyaAllah Fatazakara fiha ha, ini, ini very important Antum ya? nak antum nak ngetik no Fatazakara fiha ha, Kembali kepada rakaat yang ketiga Maka beliau mengatakan Lam yasjud Tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi selepas itu apa dia mengatakan Au kalau sekiranya dia hilang syaknya pada rakan yang keempat Disunatkan dia melakukan tersyahud uh, Afwan uh, sujud sahwi Exactly apa tadi kita mengatakan Boleh faham insyaAllah Baik, kalau ada siapa-siapa yang tak faham ya, apa yang, Apa yang, yang kita membicarakan Atau boleh tanya sekarang Semua boleh faham insyaAllah Tadi entah dia nak tanya Ya Boleh faham insyaAllah Sekali lagi ya, sekali lagi kita lihat apa Imam Nawawi sebut sini. Ini adalah misal apa? Misal satu orang yang ni dia syak sama ada dia pada rakaat yang ketiga ke rakaat yang keempat. Tamam. Jadi seperti mana kita faham dia kena ambil apa? Yang kurang kan? Keyakinan. Jadi dia mengambil rakaat yang ketiga. Apabila dia sedang melakukan solat pada rakaat yang ketiga ini, hilang dia punya syak. Yang ini maksudnya sekarang dia berada dalam keyakinan yang dia betul-betul rakaat yang ketiga. Ah, ha, di sini tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Sebab dia belum lagi melakukan apa-apa yang ada kemungkinan penambahan. Tetap. <tuh> Tetapi beza kalau sekiranya. Dia balik kepada rakaat yang ketiga. Betul ke tidak? Selepas itu dia naik pada rakaat yang keempat. Bila hilang syaknya pada rakaat yang keempat. Ah, ha, Kalau sekiranya syaknya hilang pada rakaat yang keempat. Disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Apa sebabnya? Sebab bila dia naik kepada rakan yang keempat Ada kemungkinan rakan yang keempat baginya ada rakan yang kelima Tapi disebabkan syaknya hilang Pada rakan yang keempat Sekarang dia yakin dia ada rakan yang keempat Dia bukan syak Dia yakin Maka di, tetap disunatkan dia melakukan sujud sahwi Walaupun dia tidak menambahkan apa-apa Kenapa disunat? Ini yang penting kita antum nak kena faham. Kenapa disunatkan dia melakukan sujud sahwi? Sebab bila dia naik kepada rakan yang keempat, dan naik kepada rakaat yang keempat dalam keadaan ada kemungkinan ini adalah rakaat yang kelima. Itu sebab disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Ini adalah khulasa. Apa disebutkan oleh disebutkan oleh penulis. Eh uh, Selepas itu adalah uh, perkara lain eh. Uh, mungkin mungkin kita teruskan lagi sikit. Walau syakka ba'da salam. Walau syaka ba'da salami fi tarki fardin yu'athir 'ala al-mashhur. Naam, selepas salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selepas itu dia syak. Tadi rakaat yang ketiga saya ada melakukan rukuk ke tidak? Ya ini dia syak. Dia ada dia, dia ada meninggalkan rukun ke tidak melakukan rukun. Kalau sekiranya dia syak mengikut kepada pendapat yang masyur, pendapat yang masyhur, pendapat yang masyhur ini muqabil ad-da'if kan? Muqabil muqabil lama. Mengikut kepada pendapat yang masyhur yang mu'tamad dalam mazhab Maka lam yu Tidak ada masalah Yang ini, kita tidak mengatakan kepada ini wajib orang seorang sekali lagi Tidak Sebab dia syak Beza kalau dia yakin Jadi di sini kita nak kena bezakan Apa beza di antara syak dengan yakin Syak ini kita mengatakan berapa peratus Dia adalah 50 50-50 Bawa syak adalah waham Apa-apa yang bawah syak Waham Waham ini lebih teruk daripada syak Tapi minimum ini syak Kalau dia syak tidak memberikan apa-apa kesan kepada hukum. Syak tidak memberikan kesan yang ini kepada kepada hukum. Aiyah, teruskan. Wasahu yahmiluhu imamuhu. Nah, berkenaan dengan kalau sekiranya dia melakukan uh, kesilapan yang ini sebagai makmum, imam yang ini apa kita mengatakan uh, uh, menanggung ah ha, imam ini menanggung menanggung yang ini kesilapannya kalau sekiranya yang ini dia melakukannya uh, a sebagai yakni makmum maka imam menanggung yang ini kekurangan yang ini yang ada yang ada yakni padanya taib so, ini kita uh, berhenti di sini sebab masa sallallahu alaihi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin